Cari kat biri bilang. Kau tu lebay ah. Oi, tengok, kau tahu. Ya mati bro. Connector tu, Shot, shot. Shot B ya. Tengok, Kenny S lagi aku bro. Bodoh tu aku pantat. Tadi ada seorang lagi kat connector tau. Okey. Diorang push up tadi. Kita berani bro. GG. Mana? Kau ingin connector tadi kan? Connector. B. Dulu je. Walk. 20 seconds, lag. Tengok bro. Tengok bro. Ada lah bro, tak ada. Go ya bro. Hei. Ini asial. Bincit kau kah? Nampak ada weh. Lama safari mesh sial. 8000 bhai. Homie. Strangle lock.